Belgasaur? Fuerte. Oh, kabla. Fanaza. Thank you.
Gomi? Oh, it's Germa. Ah, Ina. Sinoche. Benorf Nurks, Inja, Inja, Hispa. Shabini. Woonfix Shyama. Sway be Dabishi Taru. Uh huh. Taru. Kim Durfna Grell Meep. Uh huh. Snurps. Joy. But snurs. Ugh. Oh. Mohali K. Huh. Spinaya Fwoze. Yibs. Hebrif. Uh-huh. Ibashni. Fwalashun. Ah, Vadi. Sway be Dabishi Taru. Rongi? Dizzy Bobna. Fibane. Chub. Yazib. Bimbus. Ah.
Yuvala. Vobilana. Shreedy? Hello back. Larkin, Moosh. Yazara. Swivip. Turib. Yiffy cow.